السلام عليكم مشاهدي الرجلي. ده مين تانك لانت تانية مات إعلام بوتشي. باتين لا تانية رمبا كتب بوتشي. ده ليرك ده بنا فيميل. بوتا. بوتا. أنا قطة قطة جيند. مال وارلاند. ఆ మెత్తనే మేఘమ ట్యాంక్ గరా వెళ్ళాని ఎలా ఫీమేల్ Kamu tu kan mereka, tanya jarak apa tu? Ni, tu jarak apa lagi ni? Penit ni. Foto kan dah ada ni? Eh? Ya, mau foto kan? Eh? Mau pen apa tu? Eh? Eh? Mau pen apa tu? Eh? Eh? Mana tu pen? Mana ni? अरे तीन ने था लोकल क्या ले मेहमान आलन डबल बनी मैंने भी लोकल ही किया ना तेरे तेरा ना लोग मैं तो लोकल ही ना कोरो लाने भी आये को तेरे लोकल ये नाम्बो यार लोने मालगा नाम्बो बने ये क्या गेंद पूता बाल दी Hey. Hey, orang kini mahu main bad dapat sekali jalan di jam-jam keru. Kita main. Main di mana dia sebab? Ko? Main di mana? Main dia sebab? Main dia sebab? Ko, ini atlet apa? Nang kasanoh. Kita lah female, lella orang tu pergi lah. Potensi mana sanda berada. Betul? Male tuan, tanah tanah itu pergi. Patinggalah.